Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Firstly, I nak greet Jumaat Mubarak untuk semua. Okey, hari ni alhamdulillah dapat kerjakan solat Jumaat dekat my masjid dekat my place. Before saya mulakan topik hari ni, I nak share sikit lah pengalaman dekat masjid tadi. I ada rasa a bit sedih lah. I think not only me, tapi banyak jemaah rasa a bit sedih about the situation dekat masjid. Memang kita memang I understand masjid harus ikut protokol, jauhkan jarak ni semua, tapi I tak nak mention kat sini about hadis atau apa-apa. Cuma kita pakai logik yang I perlukan jawapan daripada apa yang terjadi tadi. Bila I sampai kat masjid tadi, keluar daripada masjid about mungkin dalam 20 meter atau kurang sedikit, the security kat sana dah dengan hand sanitizer, dia dah spray tangan kita. Lepas tu kita pakai mask, then dia check kita punya temperature. So bila masuk ke masjid, bila kita solat, saf tu masih dijarakkan. So the question is, ni secara logik, adakah hand sanitizer yang kita gunakan dan dengan check temperature, dengan pakai mask, itu tidak cukup, termasuk kita punya wuduk? Adakah itu tak cukup untuk mengelakkan diri kita daripada tersebar virus, kalau virus ni betul-betul ada? Because kalau kita harus jauhkan jarak, bermakna hand sanitizer, face mask dengan ambil temperature tu tidak ada gunanya. Kalau itu berkesan dan terbukti yang kita tak ada demam, flu atau apa, dan dah bersih dengan wuduk dan dengan hand sanitizer itu dan dengan mask, kalau itu dah selamat, kenapa kita harus jauhkan, jarakkan kita pesap? Itu yang buat benda tu jadi tak logik. Memanglah ada banyak penjelasan, I dengar macam-macam penjelasan, tapi penjelasan yang apa yang mereka beri tu belum lagi masuk akal. Cuma apa yang I harapkan, they can try to revise balik, tengok balik, adakah benda ni, apa yang kita buat ni logik atau tak logik. Because kalau hand sanitizer dengan temperature ni semua, dengan face mask ni semua tak dapat melindungi kita daripada menular, then kenapa kita harus jarakkan saf? Atau kalau tutup masjid tu okey, masih boleh faham, tapi like I don't have to repeat lah. So benda ni agak sedih sikit lah, because Rasulullah dah kata jangan jarakkan saf. So kita dah tak yakin dengan apa, Allah punya kuasa, Allah punya perlindungan, dan perintah Rasulullah, dan kita gunakan macam-macam alasan untuk ni lah. Tapi tak apalah, mungkin orang ada penjelasan. Cuma I tadi tak sempat jumpa imam tu, dia agak sibuk, so I tak nak ganggu imam tu lah untuk tanyakan soalan ni. Okay, hari ni I nak share about apa yang I post recently, about ni lah, apa tu, masalah yang kita alami sekarang. Kebanyakan berpunca ujian-ujian ni semua sebenarnya datang daripada, kalau kita perasan, semua ujian-ujian ni datang kepada benda yang kita suka atau sayang. Because kita harus tahu, seperti apa yang I post in my Facebook dan group,
kita harus dan wajib sayang Allah lebih daripada sayang makhluk. Memang Allah tak perlukan kita, kita yang perlukan Allah. Jadi bila kita perlukan Allah, kita harus sayang dan taat pada perintah Allah. Kita harus tunjukkan kita ketaatan dan kasih sayang. Kita punya kita cintakan Allah dan hari kemudian dan sebagainya. Jadi biasanya bila kita dah terlalu sayang dengan makhluk, contoh terlalu sayang dengan isteri, atau terlalu sayang dengan suami, atau terlalu sayang dengan anak, di situlah makhluk tu yang Allah akan uji melalui makhluk tu supaya kita sedar. Kita ambil contoh, bila kita terlalu sayangkan anak kita, manjakan, bukan manjakan, kita pergi sayang dengan anak kita sampai kita terlupa untuk sayang Allah atau buat perintah Allah ni lebih. Mungkin kita sibuk dengan anak sampai kita solat kita tangguhkan, sampai certain perbuatan ibadah ni kita tangguhkan kerana anak, ataupun apa yang anak kita nak, benda tu salah kita lakukan. Jadi daripada situlah ujian yang Allah beri. Kalau ada isteri yang terlalu sayang suami tu pun sama, nanti masalah dia datang daripada suami dia. Dan suami yang sayang isteri berlebihan pun sama juga. Even for me, untuk saya, I always tell my wife, love Allah first, love Allah more than me. Okay, even though I sebagai husband, I nak my isteri tu love Allah melebihi lebih daripada cinta saya. Jadi bila kita cintakan Allah, memang susah. Kita even ni I pun nak practice. Bila kita cintakan Allah, apa-apa yang terjadi tu kita tak perlu tak rasa berapa sedih, because kita tahu semua milik Allah dan ujian tu semua daripada Allah. Dan bila kita cinta Allah, Allah akan menjaga orang yang kita sayang atau cinta. So itulah yang I cuba sampaikan in my post, because kebanyakan masalah tu semua datang daripada situ. Terlalu sayangkan, even in business. Kalau kita terlalu sayangkan business, terlalu put our effort, kita punya kerja keras dengan business tu, sampai kita lambatkan solat, sampai kita macam-macam lah. Lupakan ini. Ada yang bila mak telefon atau suami telefon, dia cakap nanti lagi busy, ataupun jadi benda-benda gini semua kerana bisnes tu kita terlalu lebihkan, kita sampai lupa Allah dan perintah-perintah dia, dan bisnes itulah yang akan menjadi masalah bagi kita. So salah satu cara untuk praktis diri tu itulah kita reda, bersyukur, selalu bersyukur, reda, bertawakal dengan apa yang kita lakukan. Mulakan apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan bismillah. Ni semua selalu ingatkan Allah. Kita praktis. It's not easy, because I pun kita manusia kadang terlupa ni semua, but we have to practice. Setiap perbuatan kita tu kita mulakan dengan bismillah ni semua. Jadi kita nak kena tahu yang Allah tu Rabb yang cemburu, Dia ciptakan makhluk ni, tapi manusia yang kita cintakan apa yang diciptakan, tapi kita seperti kita tak peduli orang yang pencipta tu. Tapi kita minta macam-macam, kita minta dengan Allah. Kita minta ini, minta itu, minta ini, tapi kita punya kasih sayang tu dengan Allah kurang, ketaatan kurang, tapi dengan makhluk tu lebih. Seperti contoh, kalau kita nak bersedekah, okay, ini pun yang I perasan. Bila kita nak bersedekah, kita ambil contoh, kalau sekiranya kita dapat duit $50, cuma $50 je untuk shopping, untuk beli pakaian kita shopping, agak-agak kita cukup tak dengan duit $50 ni? Kita rasa duit ni tak cukup untuk kita nak shopping. Tapi yang hairannya, bila kita nak sedekah dengan orang atau di masjid, kita tengok duit $50 ni terlalu banyak untuk sedekah. So kita bila nak buat ibadah tu, satu amal,
kita agak mengira dengan amal yang kita nak buat. Tapi untuk diri sendiri tu kita tak mengira. Jadi dengan Allah tu, hubungan kita dengan Allah tu dah macam kita mengira dengan dia. Kita cuba bayangkan, contoh kalau kita nak pancing ikan melin, ikan todak besar melin, okey, ambil contoh ikan paus. Ikan paus tu besar. So boleh tak kita pancing ikan paus tu dengan menggunakan mata kail kecil dan umpan yang sedikit? Kita tak boleh dapat ikan paus tu. So kita nak kena gunakan umpan yang banyak dan mata kail yang besar untuk dapatkan tangkap ikan paus. So sama juga, kita bila kita pergi masjid atau sedekah dengan orang, kita jalan nampak orang kita sedekah, kita ambil $1, kita kasih sikit-sikit. Tapi kita doa tu kita minta, aku nak isteri yang cantik, yang beriman, aku nak suami yang soleh, ni semua. Kita minta banyak, tapi kita pergi kasih tu umpan kita tu sikit. Kita takut kerugian, tapi kita minta macam-macam. Allah tu tak rugi. Tapi kita nak kena fikir juga, ibarat kalau kita kerja, ada bos, bila kita nak naikkan jawatan kita nak naik, gaji kita nak naik, kita pandai jaga hati bos, kita apa yang bos suruh buat kita buat, kerja tu lumus. Tapi untuk kita dapat naik pangkat, gaji lebih besar, even dengan customer pun kita jaga hati customer, jaga perasaan customer, untuk customer tu beli barang kita dan dapat duit. Tapi kita tak tahu yang itu semua daripada Allah. So dengan Allah kita nak mengira, bila nak buat satu amal ibadah tu kita mengira, kasih sedekah dengan sikit, kita mengira takut duit kita tak cukup dan sebagainya. Kita fikir pasal besok macam mana pembelajaran besok. Jadi hidup kita ni penuh dengan stres. Kita stres, kita fikir apa kita nak makan besok. Memang makan tu wajib, kita mesti makan, wajib. Besok, lusa, nak pergi kerja, duit tambang, duit petrol, benda-benda yang wajib kita lakukan sebagai manusia. Tapi benda yang wajib yang kita harus lakukan besok, kita dah stres pada hari ini, prepare untuk besok. Sedangkan benda yang wajib Allah dah tetapkan seperti solat 5 waktu, besok memang wajib kita mesti lakukan, tapi Allah tak tuntut kita lakukan hari ini, tapi hari esok. Benda tu terjadi hari esok dan wajib dilakukan hari esok. Jadi untuk rezeki yang Allah dah tetapkan hari ini dan hari esok, kita tak perlu stres, tak perlu khawatir sampai untuk besok. Hari ini kita stres, fikir macam mana, apa nak terjadi besok. Sama juga dengan masalah. Bila kita ada masalah, kita fikir besok macam mana aku nak hidup, besok macam mana aku nak lalui kehidupan dengan anak-anak. Kita fikir macam besok, perkara besok, tapi hari ini yang kita stres. Sedangkan kita tak tahu, mungkin kita stres untuk besok, tapi sebentar lagi kita mati. Jadi waktu yang kita gunakan untuk stres tu sia-sia. Kalau waktu yang kita gunakan untuk stres tu kita bertawakal, bertaubat, istighfar dengan Allah, pasti ada jalan keluar untuk besok. Kita yakin dengan Allah bahawa besok pasti ada jalan keluar. Dan tak perlu risau, kita doa dan yakin dan Allah akan tunjukkan. Kalau tak besok pun pada waktu yang tepat. So itulah yang I nak sampaikan in my post, apa yang I nak jelaskan. So I think setakat ni je for hari ni punya ini, just a short video. Semoga kita dapat bermanfaat dan dapat perbaiki diri lah. Kita tengok kat mana kesalahan kita, apa yang harus kita lakukan. Even tak payah banyak, kita ambil sikit-sikit satu hari tu, step by step, sikit-sikit. Contoh macam hari ni, okay, start apa yang start kita baru nak lakukan, kita mula dengan bismillah dulu. Seperti nak masak, nak potong sayur, bismillah. Nak masak nasi, mulakan bismillah. Nak masuk kamar, bilik kamar, baca bismillah. Kita buat sikit. Lepas tu tak ada apa-apa nak buat, kita ucapkan alhamdulillah. Atau kita tengah main game ke, sebelum main game pun, walaupun kita nak main game, kita boleh mulakan dengan bismillah. Kita main game. Jadi kalau kita main game, kita mulakan dengan bismillah, insya-Allah kita tak akan lupa waktu. Mungkin waktu solat, waktu apa, mungkin kita tak lupa. Tapi kalau kita dah terlalu fokus dengan game tu,
benda tu menghayalkan kita akan lupa banyak benda. So I guess that's all for now. InsyaAllah kita jumpa lagi in next video insyaAllah. Sampai sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.